Siapa lagi kalau bukan the one and only Rizwan berbakti sebulan saja lagi spasi semakin hampir jadi mana penyokong skuad bola sepak bola. Okey, kita berikan tepukan kepada barisan pemain-pemain Ahmad Solihin Mamat, Rapi Azizan, Syazwan Zaiful, Kara Rasen, Adit, Amirul, Daniel, Adam, Akia, Jeffrey Finosiu, penjaring gol paling popular pada ketika ini, Antara Balan, Syami Safari, Nur Syami Izzuan Amin, Si Yujin, Daniel Ame, Ivan Zakaria, Fauzan Fauzi, penjaga gol Kedah, Ifwan Akmal. Pemain yang menjadi tekanan di Instagram selepas mengumumkan Myanmar sebagai pasukan pilihan bukan Indonesia, Syafiq Ahmad. Syazwan Adik, Amirul Hakimi Awang dan yang paling akhir Arif Farhan Maisa. Tepukan untuk skuad bawah 23 tahun negara. Dan paling penting, jurulatih mereka, Datuk Kimsley. Baiklah, seterusnya kita berikan tumpuan pula diiringi oleh Datuk Ahmad Syafawi, Ketua Pengarah Majlis Sukan Negara. Nah, ambil gambar kejap lagi boleh tak? Kita orang tunggu dah 2 jam ni. Cepat sikit boleh tak? Ya. Latif. Rizwan Puzi. Terimalah atlet para negara.